Ini ialah satu kes yang melibatkan Majlis Bandaraya Pulau Pinang di mana OKS iaitu Encik Ravindran telah disaman meletak kereta di luar mahkamah dan bukan di dalam tempat letak kereta. Encik Ravindran sebenarnya kita semua tahu ialah seorang peguam dan beliau telah melawan kes ini di atas fakta bahawa beliau ingin menegakkan undang-undang di Pulau Pinang. Bahawa fakta terlampau banyak saman dikeluarkan tanpa usul periksa dan mengikut peruntukan undang-undang.